Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita nak sambung lagi dengan soalan nombor 6 daripada Marilah Praktis Persamaan Dia, chapter 6, tingkatan 1. Okey, buku teks. Okey, resit yang tidak lengkap di sebelah menunjukkan perbelanjaan Liza dan Kayling di restoran sedap. Harga secawan kopi adalah RM1 lebih daripada harga sebiji karipap. Berapakah harga bagi secawan kopi dan sebiji karipap? Okey, jadi dia kata dua cawan kopi RM tak nampak. Begitu juga dengan 4 biji karipap. RM pun tak nampak juga. Dan kemudian harganya ialah okey, jumlah dia RM6.8. Okey, jadi berdasarkan perkataan, harga secawan kopi ialah RM1 lebih daripada harga sebiji karipap. Kita letakkan harga karipap sebagai RMX setiap satu, dan harga secawan kopi ialah RMY. Jadi dengan menggunakan penyataan tadi bahawa harga secawan kopi ialah RM1 lebih daripada harga sebiji karipap. Jadi mana lebih mahal? Harga secawan kopi adalah lebih mahal daripada harga karipap. Bagaimana nak samakan dia? Kalau kita tambahkan karipap ni dengan harga karipap dengan RM1, dia adalah bersamaan dengan harga kopi. Jadi kita kata sini ialah Y adalah X tambah 1. Harga karipap jika ditambahkan RM1 adalah bersamaan dengan harga kopi. Jadi seterusnya di sini, kita tahu bahawa, kamu kena tahu bahawa dua cawan kopi ialah, satu cawan kopi ialah Y. Dua cawan kopi ialah 2Y. Yang itu tapi tak adalah dalam resip tu tulis 2Y. Okey, dan kemudian 4 biji karipap ialah 4X. Jadi dari sini, persamaan ini kita boleh nyatakan satu persamaan lagi, iaitu 2Y tambah 4X adalah sama dengan 6.8. Jadi kita ada satu persamaan dan ada satu persamaan lain. Jadi bagaimana kita nak selesaikan? Jadi kita boleh menggunakan, disebabkan ini adalah cikgu dah jadikan persamaan itu dalam bentuk Y sama dengan X tambah 1. Cikgu akan gantikan terus, iaitu menggunakan penggantian. Cikgu akan gantikan tempat Y ini sebagai X tambah 1. Okay, jadi 2 bracket X tambah 1 tambah 4X sama dengan 6.8. Jadi kita buka bracket, jadi dapat 2 darab X dan 2 darab 1. Itu 2X tambah 2 tambah 4X sama dengan 6.8. Jadi kita akan pindahkan nilai 2 ni ke sana. Jadi kita dapat 6.8 tolak 2. Di sini 2X tambah 4X ialah 6X. Jadi kemudian nilai 6X ni ialah 6.8 tolak 2 ialah 4.8. Jadi nilai 6X adalah 4.8. Kalau nilai X ialah 4.8 bahagi 6, iaitu berapa? 0.8. Maknanya harga harga karipap ni ialah 80 sen ataupun RM0.8. Jadi nilai Y adalah X tambah 1, iaitu 0.8 tambah 1, iaitu 1.8. Jadi maknanya harga karipap ialah RM0.8, harga kopi secawan kopi ialah RM1.8. Sekian. Kita teruskan dengan soalan nombor 7 daripada persamaan linear dan bahagian Marilah Praktis pada muka surat 145. Encik Rizal dan isterinya membawa anak-anak yang berumur 12 tahun ke
ke bawah. Okey, 12 tahun ke bawah untuk menyertai satu pakej percutian ke Pulau Redang. Mereka membelanjakan RM1150 untuk pakej ini. Bayaran untuk seorang dewasa dan seorang kanak-kanak masing-masing ialah RM350 dan RM150. Berapakah orang anak yang dibawa oleh Encik Rizal dalam percutian ini? Okey, jadi ini nampak macam persamaan linear saja. Okey, jadi kita ada di sini dia belanjakan RM1150 untuk package. Jadi okey, jadi ada berapa dewasa? Nampaknya ada 2 dewasa. Dewasa ada 2 kanak-kanak. Kanak-kanak tak tahu. Okey, ialah X. Jadi untuk di sini bayaran untuk seorang dewasa kena darab lah. Seorang dewasa darab dengan RM350. Jadi dan kanak-kanak tak tahu. Tapi okey, kanak-kanak seorang kena bayar RM150. Jadi bila kita campurkan kedua-dua ni, nilai dia cuma RM1150. Jadi kalau kita nampak di sini ada satu je aljibra yang kita nampak, iaitu kita tak tahu berapakah orang anak yang dibawa oleh Encik Rizal. Okey. Jadi di sini kita selesaikan, sini akan dapat 2.350 dan 700 tambah 150x sama dengan 1150. Jadi untuk dapat kita dapatkan nilai x, pertama kita pindahkan 700 dulu. 1150 tolak 700, kita dapat apa? Dapat 450. Jadi nilai x iaitu berapa orang anak, iaitu 450 bahagi dengan 150, iaitu 3 orang. Jadi dengan membawa 3 orang anak dan Encik Rizal dan isterinya, dia kena bayar 1150. Okay, sekarang kita berada pada soalan nombor 8. Itu dan tajuk persamaan linear. Jadi kita pada matematik tingkatan 1. Okay. Jadi kamu baca sendiri soalan yang ada, iaitu Asnita kata umur saya adalah X tahun lebih daripada umur anda. Asnita kata saya berumur 13 tahun pada X tahun lepas. Dan kemudian Asnita kata umur saya menjadi 31 tahun pada X tahun kemudian. Berdasarkan perbualan mereka, berapakah umur Asnita dan Rasdina? Jadi, soalan tu apa? Berapakah umur? Umur bila? Umur sekarang lah. Okey, jadi kita ada 2 orang, Asnita dan ada Rasdina. Apakah umur dia sekarang? Bila cikgu tak baca Asnita tu, cikgu tak tahu. Jadi Rasnina kata, saya berumur 13 tahun pada X tahun lepas. Kalau 13 tahun pada X tahun lepas, bermaksud umur sekarang ialah 13 tambah X. Kalau kamu tak faham itu, umur cikgu 30 tahun pada 19 tahun lepas, bukan sekarang. Okay. Umur cikgu 19 tahun lepas. Jadi umur sekarang 13 tambah 19. Okey. Jadi gitu juga Rasdina berumur 13 pada X tahun lepas. Jadi kita campurkan umurnya. Dan kemudian Asnita kata kembali pula. Okey, kalau kamu tengok kita dapat maklumat ni bertergabur sikit. Tak seperti daripada ayat pertama tu kita dapat terus. Jadi di sini dia kata umur saya X tahun lebih pada umur anda. Umur Rasdina sekarang yang ini. Jadi Asnita sekarang lebih X tahun daripada umur Rasdina sekarang. Jadi 13 tambah X tambah X. Ya, umur sekarang. Apa kaitannya? Tak ada kaitan.
dan tak boleh nak jadikan persamaan. Dan kemudian Asminta kata balik, umur saya menjadi 31 tahun pada X tahun kemudian. Okey, ni umur sekarang. X tahun lagi. Asminta, 13 tambah X tambah X tambah X. Reslina, 13 tambah X tambah X. Kemudian adakah yang ini sama dengan ini? Tidak. Tapi dikata yang Asminta kata, umur saya menjadi 31 tahun. Jadi yang inilah sama dengan 31. Kerana dia kata umur dia akan menjadi 31 apabila ditambahkan umur sekarang dengan X tahun. Jadi kita boleh selesaikan, kita kata 13 tambah X tambah X tambah X sama dengan 31. Seterusnya kita boleh selesaikan. Di sini 3X inilah 31 tolak 13 kena dapat 18. Jadi nilai X ialah 18 bahagi 3, iaitu 6. Adakah umurnya 6 tahun? Tidak, itu nilai X. Jadi umur Asminta sekarang, gantikanlah 13 tambah 6 tambah 6, iaitu 25. Dan umur Reslina, 13 tambah 6, iaitu 19 tahun. Okey. Okey. Okey, itu ingat cengang tak habis lagi, rupanya dia dah habis. Dia tanya berapakah umur Asminta sekarang dan berapakah umur Reslina sekarang, iaitu 25, 25 tahun dan 19 tahun. Sekian. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita nak menyambung pada soalan nombor 9. Daripada topik persamaan linear, matematik 3.1. Itu bahagian, marilah praktis. Itu pada muka surat 1.4.5. Tapi ini pada muka surat 1.4.6. Jadi kita bacakan, dia kata graf garis lurus di sebelah mewakili populasi pokok yang ditanam di daerah P dan Q mulai tahun 2010. Persamaan linear yang diwakili oleh graf garis lurus bagi daerah P dan Q masing-masing. Okay, kita ada P daripada bawah ke atas. Okay, itu Q sebenarnya. Okay, ini P dan atas ni adalah Q. Ini bilangan tahun. Bilangan tahun itu X dan populasi pokok. Populasi pokok N. Okey, jadi daerah P itu, ini ialah N tolak 3X. N tolak 3X sama dengan 16. Dan kemudian Q ialah N tolak 5X. N tolak 5X sama dengan 10. Okay, dengan keadaan N ialah populasi pokok yang ditanam dan X ialah bilangan tahun selepas 2010. Okay, jadi sini 0 di tahun 2010. Pada tahun apakah kedua-dua daerah mempunyai populasi pokok yang sama? Nyatakan populasi pokok pada tahun tersebut. Okay, jadi pada tahun apakah kedua-dua daerah mempunyai populasi pokok yang sama? Jadi ini kita nak tahu nilai di sini. Ini akan beritahun keberapa dan ini nak beritahu populasi pokok tersebut berapa. Okey. Jadi untuk tahu nilai N dan X, kita gunakan persamaan serentak. Dalam kes ini, disebabkan kita ada N, N, cikgu akan lebih suka menggunakan secara penghapusan. Dan cikgu tulis N tolak 3X sama dengan 16. N tolak 5X sama dengan 10. Jadi untuk hapuskan N, tolak saja. Okey, jadi ini penggunaan persamaan serentak secara penghapusan. Kerana apa? Cikgu dapati perkali bagi N tu punya sama. Dia senang
gunakan penghapusan saja. Jadi kalau n tolak n ialah kosong, negatif 3 tolak negatif 5 ialah 2. Kamu tekan kalkulator lah, eh? Dan 16 tolak 10 ialah 6. Jadi nilai x ialah 6 per 2 iaitu 3. Okay, jadi 3 itu maksudnya 3 tahun selepas 2010. Jadi sini 0, sini 3. Jadi maknanya ini tahun adalah 2013. 2011, 2012 dan 2013. Tapi dia juga nak tanya, apakah populasi pokok? Populasi pokok itu adalah nilai N. Jadi kita masukkan saja nilai X sebagai 3 dalam mana-mana persamaan di sini. Okay, jadi cikgu ambil yang atas lah. Gantikan X sebagai 3. Jadi kita kata N tolak 3 darab 3 sama dengan 16. Okay. Right. Jadi cikgu percaya ni sebenarnya tidak mewakili nilai N yang betul-betul. Takkanlah 4 pokok, 5 pokok saja kan? Okay. Jadi sekadar. Okay. Jadi berapakah bilangan pokok? Jadi kita selesaikan N tolak 9 dengan 16. Jadi N sama dengan 16 tambah 9 iaitu 25. Okay. Jadi biasanya kalau kita sibuk-sibuk buat graf ni, kita akan bercakap tentang porsi pokok yang banyak. Okay, mungkin satu sini mewakili 1,000. Jadi 25 mewakili 25,000 batang pokok. Jadi baru boleh sesuai buat graf. Kalau setakat bercakap tentang 25 batang pokok, kalau rumah cikgu saja pun dah lebih. Okay, Assalamualaikum. Okay, kita teruskan dengan soalan nombor 10 daripada barilah praktis tambahan matematik 3.1. Itu daripada topik persamaan linear. Cikgu latih merekod masa 100 meter bagi 3 orang murid, Amir, Ben dan Ravi. Masa larian Ben dan Ravi adalah sama. Purata masa larian bagi ketiga-tiga orang muridlah 13.3 saat. Namun, Cikgu Latif mendapati bahawa masa larian Amir tersalah. Tersalah catat daripada 3.5 saat kepada 15.3 saat. Hitung purata masa larian sebenar bagi ketiga-tiga orang murid itu. Okay, jadi kita kena tahu bagaimana mencari purata. Purata adalah mencampurkan dalam kes ini masa-masa mereka setiap orang dan bahagi tiga. Dan kita, kalau kita nak tahu jumlah masa, kita boleh darabkan purata masa dengan tiga dan kita dapat jumlah masa. Dalam kes ini, okay, jadi cikgu kena catatkan dulu. Amir, Ben dan Ravi. Ben dan Ravi. Ben dan Ravi adalah sama. Kita letakkan sebagai X. Masa dia sama. Dan kemudian dia kata purata masa adalah 13.3. Jadi yang untuk tahu, seolah-olahnya sini 13.3, sini pun 13.3, sini pun 13.3. Daripada data ini, kita boleh tahu berapakah nilai untuk untuk Amir. Okay? Jadi sebabkan dia tahu bahawa kita dapat seolah-olahnya 13.3 tu. Jadi 13.3 tu kalau pendarab 3 ataupun kita letakkan sini sebagai Y. Okay? Jadi kita boleh tahu perlu kita letak Y. Kita perlu letak Y. Jadi maknanya kita perlu tahu bahawa jumlah masa mereka ialah 13.3 darab 3, iaitu kita dapat 39.9 saat untuk ketiga-tiga pelari. Okey, kemudian berdasarkan maklumat tambahan, namun Cikgu Latif mendapati bahawa masa larian Amir tersalah catat daripada 13.5 kepada 15.3. Jadi kita, dia dah catat di sini sebenarnya
dicatat sini sebagai 15.3. Okey, jadi masa sebenarnya adalah berapa? Masa sebenarnya ialah 13, sebenarnya 13.5. Jadi apa perlu kita buat? Kita kena tahu yang 39.9 ini adalah dengan masa 15.3. Jadi kita kata X tambah X iaitu Ben dan Ravi tambah masa amir yang sebenar, masa amir yang disalcatat tu, itu tambah 15.3 sama dengan 39.9 saat. Jadi kita boleh tahu untuk Ben dan Ravi. Okey, jadi di sini kita kata 2X sama dengan 39.9 tolak 15.3. Tolak 15.3 iaitu 24. Jadi 2X sama dengan 24.6. Jadi X ialah 24.6 bahagi 2, iaitu berapa? 12.3 saat. Jadi kita dapati sini ialah 12.3. Sini pun 12.3. Okey, jadi itu adalah masa sebelum diketahui bahawa amir punya masa tu, sebelum diketahui bahawa amir punya masa tu sebenar dicatatkan sebagai 15.3. Okey, jadi sekarang kita boleh potong dah. Jadi ini masa sebenar mereka atau masa tersalcatat. Okey. Jadi masa yang betul yang ini 13.5. Jadi untuk cari purata baru, okey, jadi untuk purata yang sebenar kita kena campurkan masa setiap seorang dan bahagi dengan 3. Jadi sini ialah 13.5 tambah 12.3 tambah 12.3 dan campur dulu dan bawa bahagi dengan 3, iaitu 12.7 saat. Okey, itu ialah purata larian sebenar untuk ketiga-tiga pelajar ini. Soalan seterusnya, soalan nombor 11 daripada Barrel Practice Chapter 6, apa dia? Persamaan linear. Okey, soalannya, seorang pemborong membekalkan dua jenis buah-buahan nanas dan tembikai kepada gerai A dan gerai B. Jisim buah-buahan yang dibekalkan adalah seperti yang ditunjukkan dalam jadual di bawah. Okey, gerai A menerima 15 kg nanas dan 40 kg tembikai. Gerai B menerima 25 kg nanas dan 60 kg tembikai. Jumlah bayaran yang diterima daripada pemborong pada gerai A dan B masing-masing ialah RM90 dan RM140. Tentukan harga bagi setiap jenis buah-buahan per kilogram. Jadi kita anggapkan pemborong ini menjual dengan harga yang sama pada gerai A dan gerai B. So, berapa nanas, berapa kg, berapa harga 1 kg? Ini adalah RM, X dan tembikai ialah RM, Y. Kita kalau kita tak tahu, kita tulis macam tu untuk untuk senangkan kita tulis pengiraan. Jadi nanas untuk gerai A, dia beli 15 kg, jadi darab dengan X, dan 40 kg tembikai, jadi 40 Y. Dan dia membayar sebanyak RM90. Dan gerai B membeli 25 kg nanas dan 60 kg tembikai dan dia membayar RM140. Okey, jadi kita perlu selesaikan ni. Jadi bagaimana selesaikan? Kita nak gunakan teknik penghapusan ke ataupun nak gunakan penghapusan adalah penggantian. Okey, jadi dalam kes ni cikgu lebih suka menggunakan penghapusan, eh. Okey, jadi cikgu nak gunakan penghapusan. Jadi cikgu perlu samakan salah satu daripada X atau Y.
Okey, jadi nak samakan x atau y itu nak darab berapa? Okey, jadi yang paling senang darab dia masing-masing. Darab masing-masing itu yang 15 ni kita darab dengan 25. Yang ini yang bawah ni darab saja dengan 15. Itu kalau kamu tak tahu apakah nombor, ada tak nombor lain yang lebih kecil boleh didarabkan supaya dia jadi sama. Okey, jadi kalau kamu boleh agak pula 15, 30, 45, 60, 75, yang 25 ni ialah 25, 50, 75. Ha, jadi ini darab 3, ini darab dengan 5 pun boleh juga. Tapi untuk tak complicate the matter, kita darab yang sama saja. Eh? Okey, jadi kita 15 ini kita darab dengan 25 akan dapat 375. Jadi 375x 40 pun darab 25 dapat 1000. Dan 90 darab 25 ialah 2250. Seterusnya 25 darab 15 dapat, okay, of course lah 375 kan. Okay, jangan buat kesilapan macam tu, eh. Okay, 60 darab 15 900. Dan 140 darab 15 dah 2100. Jadi tolak saja yang atas, tolak yang bawah, dan kita dapat 100y. Yang ini tolak dapat 150. Jadi nilai y ialah 150 bahagi 100 tolong 15 dengan 10 ialah kita dapat 1.5 lah. Kalau kita nak letak dalam perpuluhan, maknanya harga terbikai ialah RM RM1.50. RM1.50 RM 1.5. Jadi apa soalan dia? Tentukan harga setiap dua kali. Jadi kita nak dapatkan nilai X juga. Jadi untuk nilai X, cikgu nak ganti ke mana? Ganti yang nombor yang kecil sikit lah, 15X ni. Okey, jadi sini 15 dah 15X tambah 40Y, Y dah 1.5 sama dengan 90. Jadi yang ni kalau kita darabkan, kita dapat 60, kan? 15X tambah 60 sama dengan 90. Jadi 15X sama dengan 90 tolak 60 iaitu 30. Jadi nilai X ialah 30 bahagi 15 iaitu 2. Jadi harga nanas ialah RM 2 1 kilo dan termikai ialah RM 1.5 1 kilo pada harga borong. Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita sampai kepada soalan terakhir daripada pada topik persamaan linear. Itu bahagian marilah praktis. Okey, pada muka surat 146. Okey, sebuah syarikat menghasilkan dua jenis pemacu pena P dan Q. Okey, kita ada P dan Q, jenis P dan jenis Q. Pada tahun 2015, keuntungan ialah, okey, jadi tahun 2015, keuntungan daripada P dan Q ni dah RM350,000. Okey. Jadi, berapa banyak daripada P, berapa banyak daripada Q? Yang itu tidak dinyatakan. Jadi, kita katakan saja X dan sini adalah Y. Keuntungan daripada pada tahun 2015 daripada pemacu pena P ialah X dan pemacu pena Q ialah sebanyak RMY. Pada tahun 2016, keuntungan bagi pemacu pena P meningkat sebanyak 25%. Okey, jadi pada tahun 2016 ini meningkat sebanyak 25%. Dan
pada Q merosot 10%. Jika jumlah keuntungan syarikat pada tahun 2016 ialah RM395,000. Oh, banyaklah tingkat. RM395,500. Cari keuntungan yang diperoleh daripada setiap jenis pemacu pada tahun 2016. Okey. Jadi, berapa jumlah ni, kita tak kisahlah sebenarnya. Apa yang pentingnya ada nilai dan kemudian nilai tersebut ditambah 25%, nilai ini ditolak 10% dan kita tahu jumlah dia. Jadi yang ini tak kisahlah. Okay? Jadi yang kita sekarang ni, kita nak tahu bagaimana nak menulis dalam bentuk X atau Y untuk kenaikan sebanyak 25% ni. Katakanlah, katakan kita ada untung sebanyak RM50. Dan kemudian tahun berikutnya untung naik sebanyak 25%. Jadi kita boleh kira satunya, kita kata 25/100 darab 50. Nanti kita dapat jumlah kenaikan, iaitu 25/100 darab 50, iaitu 12.5. Jadi katalah ini ialah pada tahun 2015. Jadi pada tahun 2016 ialah RM62.5, sebab kita kena campurkan ini dengan ini. Okay? So, ada tak cara lain yang lebih ringkas lagi? Iaitu kita boleh kira untuk tahu jumlah pada tahun 2016 ni dengan menggunakan, instead of menggunakan 25%, kita kata 125/100. Okay, 125. Iaitu 100 tambah 12.5. Oh sorry, 100 tambah 25%. 100% tambah 25%. Bila kita tekan kalkulator, 125/100 darab 50, kita akan terus dapat 62.5. Okay. Jadi apa tujuan ni? Supaya cikgu boleh beritahu kamu, untuk tahun 2016, dia punya keuntungan adalah 125%. Okey, nilai nilai keuntungan tu 125% daripada X. Sebab X adalah 100%. 100%. Okey, jadi berdasarkan uji kaji cikgu ni lah. Okey, kamu nampak? Okey, 125%. 125% daripada nilai X. Begitu juga kalau kerugian. Okey, kalau untung, kita tambahkan 100 tambah 25. Kalau rugi, 100 tolak 10. Jadi di sini ialah 90% daripada Y. Okey, jadi di sini kita kata 125/100 X tambah 90/100 Y adalah sama dengan 395,500. Okey, ibu harap kamu boleh faham persamaan yang cikgu buat ni berdasarkan uji kaji yang kecil tadi tu. Okey, jadi itu adalah untuk tahun 2016. Jadi macam mana nak selesaikan? Tadi kita ada dua persamaan. Persamaan pertama ni apa? Persamaan pertama ni ialah X tambah Y sama dengan 350,000. Dan 125X tambah 90/100Y sama dengan 395,500. Jadi yang ini boleh diringkaskan. Kamu nak tulis dari dasima boleh. Kalau kamu nak tulis dalam bentuk ini boleh. Kemudian darab 100, darab 100, darab 100, dia akan menghilangkan 100. Tapi kalau kamu nak tulis 1.25X tambah 0.9Y sama dengan 395,500 pun boleh juga. Okay? Okay, disebabkan cikgu perlukan space ni,
cikgu akan boleh tengok balik lah. Okay, di sini cikgu ringkaskan, cikgu gunakan dalam desimal. Okey, jadi kita dah ada dua persamaan. Macam nak selesaikan dia, cikgu akan gunakan nak guna apa ni? Nak guna tunjukkan penggantian pula. Okey, sebelum-sebelum ni kita gunakan penghapusan, ini kita gunakan penggantian. Contohnya, cikgu kata X adalah sama dengan 350,000 tolak Y. Okey, jadi kita akan gantikan nilai X sebagai 35,000 tolak Y. Jadi cikgu tulis 1.25X. Tempat X tu gantikan sebagai 350,000 tolak Y dan tambah 0.9Y sama dengan 395,000 500. Seterusnya, dia buka bracket 1.25 darab dengan 350,000 iaitu 437,500 dan tolak 1.25Y tambah 0.9Y. Okey, ni dapat ni, darab ni dapat ini, ni darab ni dapat ini, eh. Sama dengan 365,500. Dan di sini kita boleh kira ini dulu. Jadi kita akan dapat negatif tau. Jadi lebih senang lagi kalau cikgu bawa ni ke sini. Itu 437,500 tolak 395,500 sama dengan 1.25Y tolak 0.9Y. Jadi kita tolakkan 437,500 tolak 395,500 iaitu 42,000. Di 42,000 sama dengan 0.35Y. Jadi nilai Y adalah 42,000 bahagi dengan 0.35. Okey, bahagi 42,000 bahagi 0.35 iaitu 120,000. Jadi nilai Y adalah 120,000. Jadi nilai X kita gunakan saja, itu X tambah Y. Jadi kita kata X tambah Y sama dengan ni. Jadi kita nilai Y ni 120,000. Kita X tambah 120,000 sama dengan 350,000. Jadi nilai X adalah 350,000 tolak 120,000. Okey, jadi 350,123 lagi tolak dengan 120,000, akan dapat 230,000. Okey, 230,000. Okey, itu nilai X dan Y yang cikgu kita letakkan. Tapi itu adalah keuntungan bagi tahun 2015. Jadi nilai X adalah nilai X ialah 230,000 dan nilai Y ataupun keuntungan daripada pena Q pada tahun 2015 ialah 120,000. Tapi itu tidak menjawab soalan. Itu yang kita perlu buat lagi. Pada tahun 2016, kita nak tahu berapa pada tahun 2016, iaitu kenaikan 25%. Macam mana kita kira ni? 125%. Itu lebih expert lah. Maksudnya 230,000. So berapa jumlah sebenar dia? Iaitu 125/100 darab 230, 123 iaitu 287,000. Itu RM, ya? 500.
dan yang ini 90 per 100 darab 120,000. Ataupun 0.9 darab 120,123. Okey, iaitu 108,000. Itu RM 108,000. Okey, jadi itulah jumlah keuntungan yang diperoleh melalui pena P dan pena Q pada tahun 2016. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita harap jumpa lagi masa hadapan.